Empat juga kalah, bah. Yes, Nelopak menang. Nelopak si Raya menang, getis kontor besi. Apa ada pada Pak Jura? Hah? Drama sendu, lagu lagi lah. Nelopak kau ya, dah nak tinggal lelaki, ada mula tutung kelab alam. Pak Jura kau ya, berpeluk lelaki saya situ, ingat tak kau? Eh, Nelopak yang menang sebab saya cedah dengan si Nelopak ya, nak tinggal sepatah hayu. Nelopak menang sebab undi majoriti lah, bengai. Undi kesian. Makcik berdua ni ada mengundi diorang ke tak? Sembang macam Kinze pun boleh terbang, cakap tak gunalah kau tak mengundi. Yang dah berdaftar sebagai pengundi, mengundilah. Jangan nanti jadi seperti keyboard warrior ataupun makcik-makcik bawang dalam video tadi tu, melalak padahal tak pergi mengundi pun. Undilah mana-mana parti yang dirasakan betul-betul layak untuk menerajui kerajaan Malaysia untuk tempoh 5 tahun akan datang, dan berkempenlah secara berhemah dalam PRU 14. Kalau tak mengundi, jangan sembang lah. Lagi setakat nak mengundi anugerah dalam TV ya eh. Muka aku lihat. Padahlah PRU 14 so aku nak mengundi.